mancing guys. Saya ini lihat berada target sebarau menggunakan ini deh. Tak tahu lah apa gua panggil. Mainline 30 pound, leader 30 pound, rod 412. Let's go. Pindah spot guys, lombok. Oh, dia balik lah. Tak lepas ni. Miss. Miss lah guys. Buat ayam. Buat ayam ke baja dia ayam putih. Oh, hujung-hujung mana naik ni? Alah, I miss. Bodoh ni ikan. Buta kat lah.
Haruan. Haruan. Lama tak nampak Haruan, guys. Lesen Haruan. Alhamdulillah. Kak mulut, jangan melawan. Kak mulut, buka. Buka je mulut. Okay guys, tu saja guys. Balik dah malam dah ni. Balik dulu guys. Terima kasih kerana sudi menonton guys.